di mana ideanya ialah untuk meletakkan seluruh keupayaan penyelidik di bawah satu bumbung dalam usaha untuk mengkomersialkan hasil penyelidikan tanah dah dibeli di depan Bukit Jambul 66 juta tahun 2008 projek ini anggaran nilainya 615 juta pecah tanah patut buat tahun ini tapi tanah tak pecah-pecah lagi USM dah lakukan tanggungjawab mereka sebagai projek promoters mereka dah sediakan tapak content development dan sebagainya soalnya ialah sampai sekarang duit tak turun-turun lagi ini menunjukkan bahawa tak ada istimewanya status University Apex dari kacamata kementerian pengajian tinggi sebab layanannya tak berubah isunya ialah isu autonomi universiti bajet universiti dibentangkan dalam parlimen universiti adalah badan berkanun universiti bukan jabatan kerajaan hubungan sekarang ialah universiti sekalipun tertakluk kepada pekeliling kementerian pengajian tinggi bahkan kalau ada universiti nak hantar profesornya atau pensyarahnya seminar di luar negara kelulusan daripada kementerian yakni pejabat daripada pentadbir kementerian perlu diperlukan ini isu pokoknya sehingga sekarang tak ada keistimewaannya projek tak jalan apex status juga tak ada kelebihan yang sekarang ditunjukkan Tersia di Pertua Saya beralih kepada isu Institut Kanser Negara Dalam Dewan ini Saya meneliti beberapa jawapan yang pernah diberikan oleh kerajaan Projek ini Tersia di Pertua Dimulakan mengikut rancangan Malaysia ke-9 9 Januari 2007 pecah tanah oleh bekas Perdana Menteri yang lepas Harganya 340 juta Siap 30 bulan Dan ini adalah inisiatif kerajaan untuk mengatasi masalah penyakit rakyat iaitu kanser. Dalam parlimen ini pada 10 Mac 2009, Timbalan Menteri waktu itu dari Mersing sebelum bertukar ke Kementerian Pertahanan dalam handsetnya menyebut bahawa kerajaan pada tahap akhir membina National Cancer Institute ini pada harga 700 juta. Asal 340 kemudian jadi 700 juta. 24 bulan selepas projek diumumkan, kos mencanak 100%. Kenapa? Satu daripada sebabnya kerana direct nego, rundingan terus dapat kepada Kiara Teratai Sendang Berhad. Kita lakukan carian, siapa individu di belakangnya? Ahmad Zaid bin Saleh Hamdi dan Hashim Hasan. Kita lakukan carian lagi dalam bursa. Rupanya ada kaitan dengan MMC dan Trade Winds yang terkait dengan tokoh usahawan antara bumi putra yang bergelar billionaires yang kebetulan dekat hubungan dengan timbalan Perdana Menteri kita semak financial statementnya berakhir Jun 30 tahun 2009 syarikat ini telah mendapat letter of intent pada 5 Januari, 5 Januari tahun 2008 itu faktanya kemudian kita semak lagi melalui laporan huang DBS Vickers yang mengaitkan bahawa pada 5 Mei 2009 telah ada petunjuk bahawa IGM akan diberikan kontrak membina hospital pada harga 700 juta kita boleh melakukan andaian bahawa Kiara Teratai dapat kemudian dia melantik IGM sebagai sakon dan harga naik jadi 700 juta ini isunya sebab itulah pada prinsipnya kita menolak dari sudut projek yang besar secara rundingan terus kerana berlaku makap harga yang keterlaluan dan projek tak siap-siap. Walaupun dalam bajet yang dibentak perdana menteri tempo hari diulangi lagi bahawa kerajaan komited dengan dasar tender terbuka, tetapi dalam kes ini ternyata cerita yang berlaku adalah sebaliknya. Contoh pertual. Saya tidak lengkap kalau tidak saya singgung sedikit berkenaan dengan IPP Penjana tenaga bebas ini Subsidi yang dinikmati oleh mereka Kalau saya singkap laporan Petronas setakat 31 Mas tahun 2009 Datuk Petua, 97 bilion adalah nilai subsidi Yang sebenarnya satu yang wasteful Satu yang counterproductive Yang kebanyaknya pergi kepada IPP menjadi satu rahsia umum IPP ini menghasilkan bekalan elektrik melebihi keperluan elektrik di negara kita reserve margin Datuk Ini Pertua di negara kita sekarang ialah 66% Dengan pentauliahan loji yang terbaru iaitu jimah plan yang ber berasaskan arang batu sebanyak 1400 MW Dan kali ini mengikut International Power Annual Report Kita berbangga pingat emas reserve margin paling tinggi di dunia sebab itu pada kesempatan ini saya mencadangkan agar kerajaan review semula semak semula business model IPP ini untuk memastikan subsidi berbilion ringgit ini dapat diagihkan pada sektor yang lebih memberikan pulangan ekonomi yang lebih signifikan kalau kerajaan sudah menemui formula untuk menyelesaikan permasalahan tol, kerajaan juga harus bersedia untuk mengkaji semula perjanjian dengan IPP untuk Encik Pertua yang terakhir yang ingin saya singgung ialah berkaitan dengan perkara yang membabitkan beberapa institusi kerajaan seperti uh, KWSP, Khazanah, Equinas dan PNB Kazanah dan KWSP mengikut kewangan kerajaan akan mengurangkan pegangan ekuiti dalam GLC tersenarai dalam bursa. Pada masa yang sama, KWSP kerajaan benarkan pula untuk terlibat langsung dalam perniagaan dan meningkatkan pegangan pelaburan di luar negara. Equinas kerajaan telah tubuhkan dengan dana permulaan juga dari EPF. PNB kerajaan minta untuk 5 bilion dibelanjakan bagi menaikkan bangunan 100 tingkat. Di satu sisi Kerajaan mengumumkan untuk melepaskan pegangan Bagi merangsangkan lagi daya tarikan bursa Dari kacamata pelabur asing Pada masa yang sama Kerajaan juga menggalakkan institusi yang lain Untuk meningkatkan penyertaan Satu ini betul saya berpendapat Bahawa kita menolak langkah kerajaan Untuk membenarkan KWSP ini Membuat pegangan terus dalam operasi perniagaan kerana ia sudah berlapik dengan fungsi khazanah Ia juga bertentangan dengan hasrat kerajaan Untuk mengurangkan penglibatan syarikat berkaitan kerajaan dalam bidang yang bersaing Hujah saya ialah tindakan membenarkan KWSP Mengambil pegangan terus Dan mentadbir operasi perniagaan Akan menghilangkan fokus KWSP sebagai sebuah tabung amanah Kepakaran yang diperlukan Untuk mentadbir sebuah tabung amanah melalui pelaburan ekuiti tidak sama dengan kepakaran untuk mentadbir urus operasi peniagaan malah risikonya berlaku campur tangan politik dan tekanan kepada KWSP adalah tinggi berasaskan rekod penglibatan kerajaan dalam peniagaan setakat ini jelas lebih banyak syarikat yang mengalami kerugian dari mendapat untung sekiranya KWSP mengambil langkah ini ia juga akan terdedah kepada risiko yang sama Datuk Yang Dipertua Maida juga kerajaan cadang untuk diswastakan kuasa yang ada pada Maida sebagai sebuah badan swasta nanti sudah tentu bermotifkan keuntungan kerana ia ada kuasa akan berkuasa meluluskan insentif insentif ini pula mempunyai kesan pada pendapatan negara pada jangka masa yang panjang sekiranya tidak ada mekanisme timbang tara yang baik untuk memastikan ketelusan dan amanah dalam meluluskan insentif kepada pelabur asing proses pemberian insentif ini akan terdedah kepada gejala rasuah dan risiko campur tangan. Kita mengambil pendirian, boleh saja kita mengambil pendirian menolak penswastaan Maida kerana kita tidak menerima alasan kecekapan pentadbiran hanya boleh dicapai melalui penswastaan. Dengan mengambil kira risiko rasuah dan gejala campur tangan apabila Maida di swasai nanti. Sebab itu, kita berharap dapat bahawa satu badan pemantau yang mengaudit dan meluluskan insentif yang diberikan perlu diwujudkan dengan bertanggungjawab kepada parlimen. Tujuh perkara saya kemukakan untuk melengkapkan pandangan saya dalam perbahasan ini. Datuk Yang di-Pertua, atas masa yang diberikan, saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.